Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam bisunnatihi ila yaumil qiyamah. Qala tabaraka wa ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi al-wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Shadaqallahul azim. Surah Al-Maidah ayat 35. Pertama mari kita rapatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa yang Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita untuk sama-sama kita meraih sebanyak mungkin ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan hadirnya kita ke rumah Allah Subhanahu wa taala dan memberi kekuatan kepada kita untuk terus dan terus mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Semasa mukadimah tadi saya telah membacakan suatu ayat dari surah Al-Maidah. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menegaskan wahai sekalian orang yang beriman bertakwa kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabtaghu ilaihi al-wasilah, carilah jalan-jalan yang boleh hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wajahidu fi sabilihi, dan bersungguh-sungguhlah dan berjuanglah dan berjihadlah pada jalannya. Mudah-mudahan kalian beroleh kejayaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Antara prasyarat yang dapat kejayaan di sisi Allah, sama ada di dunia maupun akhirat, mau tak mau, ya, kita mesti hadirkan dalam diri kita ini semangat untuk berjuang kerana Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah Taala menyebutkan dengan perkataan jahidu, berjihadlah kalian pada jalannya, yakni jalan Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata yang lain, dalam kurungan, yaitu bersungguh-sungguh melakukan sebarang ketaatan kepada Allah Taala, dalam masa yang sama meninggalkan segala larangan dan tegahan Allah Subhanahu wa taala. Itu pun Allah Taala kata mudah-mudahan dan la'allakum tuflihun. Mudah-mudahan dengan kalian bersungguh-sungguh melakukan ibadah kepada Aku, kata Allah Taala, kalian akan menjadi orang yang berjaya, sama ada berjaya dalam kehidupan di dunia maupun di akhirat. Kan? Jadi alhamdulillah kita telah menyempurnakan fardu maghrib secara berjamaah, yang pahalanya ulama fiqh menyebutkan 27 kelebihan. Dan yang sebelum ini kita fungsikan, kalau dah pahala itu ya dapat dihitung ataupun diterjemahkan dalam bentuk duit, maka orang yang mendirikan solat secara individu berbanding dengan mereka yang mendirikan solat secara jamaah, walaupun ya secara berjamaah ada sedikit kekurangan, maka bila mana didirikan dengan jamaah, maka keseluruhannya itu dikira okey di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah pahala solat berjamaah lebih baik daripada solat sendiri.
nak menggambarkan bahawa Allah Ta'ala sebutkan supaya kita bertakwa kepada Allah. Kalimah takwa ini ringan di bibir, di lidah kita cukup senang nak sebut takwa. Tetapi bila diterjemahkan di dalam kehidupan kita, kadang-kadang kita cermin diri keupayaan kita untuk melaksanakan apa yang disebutkan oleh Allah Ta'ala itu, yang akhirnya kita disebut sebagai muttaqin, mukmin muttaqin. Bukan sekadar kita beriman kepada Allah, tetapi kita takut Allah. Dalam arti kata yang lain, kita junjung segala titah dan perintah Allah, dalam masa yang sama kita meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah yang bila mana akhir zaman, dalam satu riwayat yang sahih, Nabi menyebut sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala satu ketika dia akan campur ilmu, dia akan campur ilmu daripada seseorang itu yang kita sebut sebagai alim, yang jemaahnya ulama. Ulama itu ialah orang-orang alim, dan satu orang alimun alimani ulama. Macam itu, seorang yang alim, dua orang yang alim, ramai orang. Akhir zaman kau akan lihat, ya, Allah Ta'ala, kata Nabi SAW, ya, Allah Ta'ala campur ilmu itu. Sebab bukan kerana, ya, orang di akhir zaman ini makin jauh tidak. Kita di Selangor ni, alhamdulillah, cukup bertuah kita. Kalau tidak di sini, di kampung sebelah. Kalau tak di kampung sebelah, di section yang lain. Cuma pilih saja. Nak yang tegas, nak yang lapar, nak yang mengajar sambil hidup, macam-macam boleh. Dan sebab konsep ilmu ini, dia yati wala yuta. Ini ringan. Dia kena hadir, bukan ilmu itu yang hadir kepada dia. Faham kan? Kita kena hadir ke majlis ilmu, bukan kita majlis ilmu itu kena hadir. Mana ada perlu kita hadirkan majlis ilmu situ, hadirkan situ? Tidak. Kita kena cari ilmu. Faridatun ala kulli muslim atau muslimah. Ianya menjadi kefarduan ke atas orang Islam, sama ada lelaki atau perempuan. Nabi sebut fardu. Bila fardu, ingkar boleh jadi kufur. Allah Akbar. La yaqbidul inna Allah la yaqbidul ilma. Sesungguhnya Allah tidak akan campur ilmu intiza'an yantazi'uhu minal ibadi. Allah Ta'ala tidak rentak ilmu di dada seseorang itu, walakin Allah yaqbidul ilma biqabdil ulama. Amin. Apa Nabi kata? Sesungguhnya Allah Ta'ala campur ilmu itu dengan kematian ulama. Satu-satu, seorang-seorang ulama dimatikan. Akhirnya tempat kita nak rujuk, tempat kita nak bertanya, tempat kita nak minta nasihat, pansil kepada mereka yang bukan ahlinya. Bila kita rujuk kepada mereka yang bukan ahlinya, bukan sekadar sesat, bukan sekadar dulu, akan tetapi wa'atullu. Ini yang kita lakukan. Bukan sesat tetapi menyesatkan. Ini kita dengar. Datuk Bentara kan, rahimahullah, Tuan Guru, dijemput oleh Allah Ta'ala dalam bentuk kematian. Kalau dibangkit dengan makna itu, fanahnu insya'Allah lahikun. Cuba sebut tuan-tuan. Fanahnu insya'Allah lahikun.
boleh tak baca ni? Angkat saja jenazah, pergi ke kuburan, setelah nak balik, fanahnu insyaallah minallahi. Allah. Belum ada yang tulis dekat pintu besar-besar. Fanahnu insyaallah minallahi. Dan kami insyaallah akan menyusul. Sebab apa tak baca? Sebab bimbang balik-balik tak sempat balik. Apa pula giliran Allah kan? Tetapi sunnahnya begitu. Macam juga satu ketika Nabi berdoa, Allahumma ahyini miskinan. Cuba sebut, Allahumma ahyini miskinan. Allahumma ahyini miskinan. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang miskin. Ada yang baca tak teman? Allah. Itu tak nak baca ni, tapi Nabi baca. Sebab pelik kan? Luar biasa Nabi SAW. Ya Allah, jadikan aku seorang yang miskin. Sebab apa? Supaya di dunia ini bukan semua orang senang. Ada di antara mereka yang senang dan ada di antara mereka yang susah. Yang senang seronok, yang susah menangis. Aku simpati dengan mereka yang susah beriman. Kesianlah mereka itu, kata Nabi SAW, supaya dibangkitkan nanti tidak keseorangan. Dalam miskin, tengok kan, tak ada orang nak dapat pula. Lalu Nabi SAW tengok dia punya psikologi. Nabi SAW, ya Allah, jadikanlah aku seorang yang miskin, supaya nanti orang yang miskin, orang yang beriman miskin kan, tapi beriman, mereka bangkit dapat bersama dengan aku juga, kata Nabi SAW. Tengok hebat Nabi SAW. Satu persoalan kepada kita, apakah senang untuk cari ganti mereka yang bergelar ulama setelah pada Allah Ta'ala tarikkan biqabdil ulama. Allah Ta'ala hilangkan campur ilmu dengan matinya para ulama. Akhirnya mereka merujuk kepada yang bukan ulama. Sesat lagi sesat. Allah Akbar. Ini akhir zaman. Persoalannya, senang atau susah nak cari ganti? Cukup susah. Kalau artis satu orang lagi bikin audition, yang saya ingatlah Maharaja Lawak RM 500.000. Tuhan. Apa lagi? Akademi Fantasia 200.000. Tuhan. Apa lagi? Itu orang muda. Ini orang tua, Pak. Kilauan emas 50.000, 20.000, gitu lah. Tapi tengok bila program Islam, musabaqah peringkat kebangsaan juruan, hadiahnya ialah RM 10.000 Malaysia plus sijil penyertaan plus cedera hati iringan. Kalau ada sponsor, boleh menunaikan umrah atau haji. Komat sangat. Segmen Islam, tengok Islamic activity, tilawatul Quran dan sebelum. Bagaimana cendawan yang tumbuh selepas hujan. Mati satu orang artis, tumbuh ribuan artis. Mati satu orang ulama. Allah Akbar. Berkelahi nak pilih ulama lagi yang mana? Jadi tuan-tuan, mari yang kembali kepada Islam, kepada syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita mengikut segala perintah. Tidak perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan segala larangan Allah. Itulah konsep maqasid syariah. Yang mahram, yang bukan mahram, ini semua berjaga.
Maqasid syariah antara lain yang menyebutkan lihifzin nasab, untuk jaga keturunan. Apa dia? Supaya kita jaga dalam institusi kekeluargaan, nak kena jaga bersalaman, mesti kita kena faham siapa mahram kita. Dan itu kita kena faham betul-betul. Nanti insyaAllah kita akan ulas dalam bab mata pada malam ini. Begitu juga dengan zakat. Ini belum lagi masuk GST lagi. Belum. Jauh lagi. Allah. Al-jizyatu lil kafirin. Ini kaedah usul fiqh. Al-jizyatu lil kafirin was-zakatu lil muslimin. Cukai untuk orang kafir, manakala zakat untuk orang Islam. Message WhatsApp, Telegram. Dulu Telegram kita faham orang mati kan. Dulu dia kecanggihan dia sekarang ni Telegram atau orang mati. Dia kurang lebih macam WhatsApp juga. Dan nak ceritakan begitulah situasi yang berlaku di akhir zaman. Akhirnya ya, Islam itu betul kata Nabi SAW, datangnya Islam dalam keadaan dagang, dia akan kembali dalam keadaan dagang balik. Kan? Tengok bila kita orang bertanya kepada kita macam mana Ustaz setuju ke tidak? Kita kata setuju pun jalan, tak setuju pun jalan, selagi mana undang-undang Islam itu tidak diletakkan di mantutan dia. Hidup dalam keadaan no comment. Kalau saya tanya tuan-tuan suka tak GST? Tak boleh nak komen apa? Sebab negara kita belum lagi macam negara Brunei Darussalam. Boleh, kalau orang tanya kita pun boleh sebut negara Malaysia itu adalah negara Islam. Memang industri Islam ada, Islam ada, Maulid Islam ada, Mebel Islam ada, semua nak Islam. Tapi pastikan yang Islam betul lah. Bukannya yang seperti mana digambarkan oleh Nabi SAW. Akhir zaman ini ya, khusus untuk mendidik anak-anak, kata Nabi SAW, ya, yang bapa baik, yang anak baik, yang ibu bapanya berbajukan kambing dalam mendidik anak di akhir zaman. Berbajukan, berpakaian, berkulitkan kambing, tapi hatinya perhatikan serigala. Kalau dulu Datuk ini boleh masuk kamu cucu anak dan sebagainya, bercerita sang kacil dan seumpamanya, tapi akhir zaman ini boleh tak agak dan itu lagi? Dengan suhu panas kan? Jadi emosi pun jadi panas. Tapi kalau kita orang Islam, kita berkeyakinan bahawa ini semua adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma khalaqta hadha batila ya Allah. Apa yang kau jadikan semua ini adalah tidak sia-sia ya wahai Allah. Itu sebabnya ada dalam diri kita, dalam hati sampai kita. Patut kenali, jangan menatap. Marilah berubah dan seumpamanya kita kata, wahai Allah Subhanahu wa ta'ala, kurniakanlah
memberitahu kepada kita bahawa permula saat ini perlunya kita kembali kepada Allah Subhanahu. Tengok Allah Ta'ala kata, bertakwalah kalian. Kalau tak faham apa itu takwa, cuba cari jalan-jalan bagaimana untuk bertakwa. Perbaiki hati. Dalam mukadimah dulu dah lama tuan-tuan kan. Malam ini kita akan bermula. InsyaAllah seterusnya kita akan ikuti siri-siri yang lain supaya kita faham bagaimana nak bersihkan hati kita, nak rawat hati kita. Sebab itu Imam Al-Ghazali dia sebut, aku heran kepada kalian. Ya. Repair muka, rawat muka, hias muka supaya nampak cantik, supaya nampak handsome. Tapi dalam masa yang sama malah hatinya tak diperbaiki. Sebab hati ini adalah raja dalam diri. Iblis dan syaitan tidak jemu saban hari, setiap detik, saat, setiap ketika cuba untuk merosakkan hati. Dia attack hati kita. Bila attack dapat kawal hati kita, bermaksud segala tubuh badan yang lain senang dia nak kontrol. Raja tumbang raja habis yang lain. Itu gambarannya tuan-tuan dan puan-puan yang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nak bersihkan hati kita, pastikan 7 anggota letak penawar bagi hati ini. Disebutkan pasal yang pertama, pastikan 7 anggota ini perlu dijaga betul-betul. Yang kita kongsikan sebelum ini, yang pertama mata, yang kedua telinga, yang ketiga lidah, yang keempat perut, yang kelima faraj, yang keenam 2 tangan, yang ketujuh 2 kaki. Dalam surah Yasin Allah Ta'ala menyebutkan al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari tersebut Allah akan menceraikan mulut mereka. Tengok Allah mulakan dengan mulut. Sebab mulut sifatnya bercakap. Man kathara kalamuhu, siapa yang banyak cakapnya, kathara kidbuhu, banyak juga bohongnya. Man kathara kidbuhu, kathara khatbuhu, barang siapa yang banyak cakapnya, banyak salahnya. Sesiapa yang banyak salahnya, maka banyak dosanya. Ini yang kita dibahas. Sebab mulut, yang ada sifat mulut, dia boleh cakap tidak serba. Senang cakap, dia suka menipu. Makanya bila mulut suka menipu, nanti bila dihimpunkan ketika mana soal jawab dengan Allah Ta'ala sepanjang kehidupan kita di dunia ini, lalu di sana nanti Allah akan tutup mulut kita. Waktu kalimuna aidihim, maka ketika itu Allah Ta'ala beri tangan yang bercakap. Oleh bin ajaib kita, tangan boleh cakap. Kalau ikut kepala otak kita ni, memanglah kita akan protes. Wahai Allah, apa bisa tanganku ini untuk bercakap, berkata-kata? Ini semua urusan Allah. Kamu ikut apa yang suruh kata Allah Ta'ala, dan apa yang larang kalian jangan buat. Kalian akan berperih kemaharan. Itu saja. Yang 7 anggota penyusun atau pengarang ini meletakkan mata. Fasal yang pertama, Allah menyatakan mata. Dalam bahasa Arab, fil lughatil arabiyyah disebut sebagai ainun. Ainun maknanya mata. Apa kata Nabi SAW tentang mata? 2 biji mata
tidak akan disentuh oleh api neraka. Ainun bakat min khasyatillah, mata yang selalu menangis kerana takutkan Allah. Satu, ainun bakat li ibadatillah. Satu lagi, mata yang berjaga beribadah kepada Allah. Man talabal ula sahiral hayali, barang siapa nakkan kemuliaan maka hendaklah dia berjaga malam. Dia berjaga malam tak tuan? Berjaga malam juga, tapi bukan untuk fokus martabatlah, tapi benda yang lain kadang-kadang. Nabi SAW dia tidak bercakap mengikut hawa nafsunya, akan tetapi semuanya adalah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata kita? Dua biji mata tidak akan disentuh oleh api neraka. Yang pertama, mata yang menangis kerana takutkan Allah. Itu takut Allah kita menangis. Kita tengok TV menangis, tengok slot drama apa tak tengok kan, boleh menangis. Tengok cerita ni ustaz, boleh menangis. Tengok Al-Quran, agak-agak boleh menangis. Sepatutnya kita menjadi seperti para sahabat ridwanullah alaihi ajma'in, kan mereka faham Al-Quran, duduk di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ayat wa basyirhum bi'adzabin alim, beri khabar kepada mereka dengan azab yang pedih. Terkisah-kisah menangis para sahabat. Sebab ada satu riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan iqra'ul Quran waqfu, bacalah kalian akan Al-Quran, menangislah. Fa illam tabku fatabaku, kalau tak mampu untuk menangis, buat menangis. Sampai macam tu. Usahakan untuk sepi, merintih. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. Beri khabar, beri gembira kepada mereka yang beriman. Mereka ini akan dikurniakan oleh Allah Ta'ala duduk dalam syurga, tahtiha al-anhar, yang mana surga tersebut di bawahnya mengalir anak-anak sungai. Allah. Itu kalau sungai ya, sinonimnya dapat pula bunyi seruling tuan. Memang tension hilang habis. Contoh saya sekali buat rombongan ke sungai kan, sungai muka ke, Tampang ke, buat 2 hari sekolah bengkel memperkasakan jemaah masjid dia boleh macam tu, seronok dan camping misalnya, buat latihan, buat jaga training, memantapkan semangat. Tidak hidup dulu kan, siru ala barakatillah, kata Allah Ta'ala, jalan cari keberkatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dia berkata? Ziyadatul khair, kebaikan yang bertambah-tambah. Sebab tu kita kena selalu rajin jalan sana jalan sini, jangan duduk pada sini je kan. Jadi segala tuan ni tak ada, mana dia lama dah tak ada, rupanya pergi duduk sana. Tengok tak ada pengajian, duduk menyembah. Pergi ke Munawarah pula. Tengok Munawarah tak ada, pergi ke Masjid Huda pula. Macam tu caranya. Kalau dah tak ada ustaz, duduk saja baca Quran. Ini kadang-kadang kita nak duduk baca Quran, tak
betul takut duduk saya. Duduk dalam majlis ilmu berbesar pahalanya. Lebih teruk lagi, saya tak ada baju, saya tak ada kain. Apakah solat mesti pakai kain saja? Tak, pakai seluar. Kita bukan macam itu. Dulu para sahabat dia satu sahabat, kan? Habis saja salam balik, habis saja salam balik. Lalu Nabi bertanya, mana si fulan? Akhirnya panggil, aku perhatikan kamu, ya lama dah. Nabi kata, ini bukan maksudnya, memang ada dalam kisah Ramadan. Allah. Jadi dia panggil, dia sebut, saya terpaksa berjanji apa yang sembahyang saya bersama dengan istri saya ini berjanji ini muslim. Kita ada tak sampai macam tu tahapnya? Tidak ada. So tidak ada excuse, tidak ada masalah lagi untuk kita hadir di majlis itu. Tuan-tuan, tambah-tambah lagi kita dihidangkan dengan santapan rohani. Kan? Kita nak perbaiki diri. Biarlah orang kata, dulu ini tak ada lagi. Memanglah dulu. Kalau nak compare dengan sahabat lagi, bukan kita nak hina sahabat, tapi sirah para sahabat Nabi SAW, antaranya Umar. Dalam jahiliyah syadid, hebat, garang. Dalam Islam pun beliau seorang yang syadid juga, garang juga, tapi untuk Islam dia pelempang adik dia tanam anak perempuan yang hidup. Allah Akbar. Compare dengan kita, ada tak jawab jatuh? Walaupun kita kata tak ada, tapi biarlah yang sekurang-kurangnya kita ikut sunnah para sahabat radhiyallahu alaihim ajmain. Antara lain, Nabi sebut tafassahu fil majalis yafsahillahu lakum. Beri ruang untuk sahabat-sahabat dulu nak rapat-rapat. Tafassahu fil majalis, beri ruang sikit untuk sahabat-sahabat dulu. Yafsahillahu lakum. Nasib nantinya dengan kita beri ruang sahabat kita nak dulu, Allah akan melapangkan kehidupan kalian sama di dunia maupun di akhirat. Jadi macam mana kita nak lapangkan? Dia dah memang lapang. Sebab tu almarhum Ustaz Syahab Jeram, ada yang kenal kat sini. Dia kalau dia mengajar, dia minta rapat-rapat semua supaya kalau daun-daun jatuh tidak jatuh ke lantai, tapi jatuh ke atas pohon. Jadi sesuai kan yang saya sebutkan tadi, tafassahu fil majalis yafsahillahu lakum. Macam mana ya? Dia dah memang dah lapang macam ni ya. Kita nak suruh minta lapang lagi macam mana? Sebenarnya kita rapat-rapat macam solat kan, kita tak akan solat dulu. Sama lah juga menuntut ilmu, rapat-rapat supaya digambarkan kalau daun tu jatuh, dia tak jatuh atas lantai, tapi jatuh atas itu. Sebenarnya baik. Sebab pada nyatakan maka ketahuilah bahawa matamu itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagimu kerana beberapa faedah. Tengok. Rupanya Allah Taala berikan dan ciptakan mata kita ni memang untuk kegunaan melihat. Disebutkan antara faedahnya dua faedah, satu faedah ukhrawi dan satu lagi faedah dunia. Kita memandang langit, kita memandang pokok, kita memandang sungai, kita memandang apa lagi? Langit, bukit, bukau, gunung, gadang, hutan, pokok dan semua itu
biarlah ianya menjadi hujjah atau dalil bahwa wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Ini konsep akidah ditanamkan melalui mata ya tuan. Faedahnya yang pertama adalah untuk ukhrawi, akhirat kita. Antara faedah ukhrawi ialah memandang kepada langit. Bila kita pandang langit, hati kita berkata, Allah Subhanallah, Maha Suci Allah. Siapa yang nak jadikan langit? Tak ada tiap. Kita jadikan semua ini berapa banyak tiap. Mana lebih hebat kita Allah? Lebih hebat Allah. Lebih banyak kita Allah. Kemudian kita pandang bulan, matahari tak pernah mengeluh kan? Terbit matahari bulan tenggelam, timbul bulan, matahari tenggelam pula, begitulah mengikut sunnah, mengikut sunnah adalah ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak pernah ingkar kepada Allah Taala. Bintang dan lainnya supaya engkau berdalil dengannya atas adanya Allah. Bila orang tanya kata Allah itu ada, ya, apa buktinya? Alam ini tauhid. Bukti ada Allah, adanya alam ini. Atau adanya makhluk. Makhluk itu apa? Yang diciptakan. Penciptanya Khaliq. Khaliq itu ialah siapa? Allah. Itu saja. Atas keesaan dan atas kekuasaannya, dan lagi faedahnya untuk melihat Al-Quran. Mata ini untuk melihat Al-Quran. Bila boleh melihat Al-Quran, nak buat apa? Pergi komplek PNS, tengok kedai Al-Quran, tengok perhiasan Al-Quran, tengok saya tengok, tak jadi apa-apa, hanya sekadar tengok dan baca. Faqra'u ma tayassara min al-Quran, kata Allah Ta'ala, bacalah apa yang mudah daripada Al-Quran. Kadang-kadang kita susah sangat baca Quran. Sufyan kata apa? Kalian jadi orang yang zalim, pandai baca Quran tapi tak baca Al-Quran. Saqadar ala qadri 50 ayatan. Dengan kadar 50 ayat. Kamu tak berupaya untuk baca satu hari. Walhal kalian mampu untuk baca Quran, kalian disebut sebagai orang yang zalim. Baca Quran. Untuk melihat Al-Quran, melihat jalan ke masjid, kata pengarang. Mata ada. Besok mata ni akan dipersoalkan oleh Allah Ta'ala. Awak dengar azan, aku telinga. Awak ada nampak ini jalan pergi Islam? Nampak? Pergi ke tidak? Mulut nak cakap pergi, tapi sebenarnya tidak pergi. Allah menterai mulut ini, Allah tutup kunci sebab mulut begitu. Melihat jalan ke masjid dan kepada tempat menuntut ilmu. Jangan tunggu PJ besok, insya-Allah Pak Imam saya dilakukan rumah insya-Allah. Jangan. Tak kena gaya, bukan kalian yang di belakang imam, tapi kalian duduk di hadapan imam. Ini berarti tuan, konsep ilmu yang Allah kurniakan mata baca tak Al-Quran. Nampak tak jalan ke masjid? Nampak tak jalan untuk menuntut ilmu? Banyak wasilah ataupun cara untuk kita bertakwa kepada Allah, dan untuk kita beribadah kepada Allah, untuk kita tambah ilmu, upgrade diri kita. Nak menuntut ilmu bukan
Memanglah ya, secara formal dia ke sekolah, ke universiti. Sebab itu ada sahabat bertanya, Cek, ya, ini bertanya pada imam lah. Imam tu biasa je. Dia kata, Imam, imam belajar sampai mana? Saya belajar di jami' saja, dia kata. Bukan jami'ah. Tak. Entah yang belajar kat jami'ah. Jami'ah universiti. Jami' ini mesti jami'. Anda habis dekat masjid jami' saja, jami'. Entah ni kat jami'ah saja, jami'ah universiti, dia kata. Jadi maknanya kalau tak ke universiti pun datanglah ke masjid. Dan banyak manfaatnya. Bukan sekadar dapat solat, dapat beramal husna, dapat menuntut ilmu. Bukan sekadar menuntut ilmu, dapat pula santapan makan. Sepatutnya kalau benda yang kita buat tu nak tarik masyarakat kadang-kadang dengan cara macam-macam. Dan kalau boleh buat-buatlah. Satu lagi, hadir beramai-ramai ke jamuan besar depan kuliah penawar bagi hati disediakan. Jamuan besar, kuliah penawar bagi hati disediakan kecil. Jadi orang nampak, jamuan bahwa disediakan kuliah penawar bagi hati. Kita pusing sikit. Biasa kan, kuliah perdana bahwa jamuan masuk Arab disediakan kecil, dia kan jamuan. Jadi orang tak nampak jamuan ni. Ini politik juga. Politik nak panggil orang bagaimana datang minat. Akhirnya bila ramai target nak jamuan kan, akhirnya mereka solat itu ke pelbagaian teknik nak tarik orang bagaimana. Macam-macam mesin, macam-macam teknik kita boleh buat. Letak meja pingpong ke, dan letaklah ke landasan bowling ke kat situ. Cara untuk tarik minat bagaimana? Kan? Dan seterusnya antara faedah duniawi tadi ukhrawi, bagaimana untuk kita rapat kepada Allah, akhirnya kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dari mata saja. Kita tengok kebesaran Allah, kita meyakini bahawa Allah itu ada cukup. Dan faedah duniawi pula melihat perusahaanmu, apa yang kita kerjakan kan, kerja kita dapat tengok dan melepaskan dirimu daripada segala perkara yang menyakitkanmu. Kita berjalan mata ada pandang elok, jangan sampai terlalu orang, jangan sampai terlalu diam dan seumpamanya. Ini semua Allah Taala beri mata. Kadang-kadang kita memandu sambil menyemak, akhirnya aksiden. Kadang-kadang salah kita juga kan. Dan akhirnya dalam 5-6 biji kereta kan, yang belakang langkah belakang langkah belakang. Akhirnya kesemua keling pada yang belakang sekali. Jadi tuan-tuan, di dunia lagi dah tunjukkan itu. Allah Ta'ala minta jangan betul-betul mata. Allah Akbar. Dan seterusnya mensyukuri mata. Mata yang ada ni elok saja. Bukan sekadar kita hias dengan celah, bukan dengan kapit bagi dia punya bulu mata tu melengkung gitu. Boleh buat, tapi dalam masa yang sama, ya, kita kena jaga pandangan kita. Apa syair Saudi kata, nasaratun fakalamun fama'inun faliqa'un fasalamun fakalamun fama'inun. Mula-mula pandang, ini memang kerja mata lah. Kemudian cakap, kemudian sampaikan salam, fasalamun fakalamun fama'inun. Kemudian janji, faliqa'un
jumpa. Ayam jumpa ni haram alim. Masa sekarang semua apa? Dating. Dan daripada mata turun ke hati itu bahaya. Nabi kata apa? Lakal ula walaysa lakal thaniya. Bagi kamu memandang yang diharapkan oleh Allah Ta'ala sekali saja. Kalau terpandang itu sekali saja. Walaysa lakal thaniya. Dan bukan bagi kamu kali yang kedua. Kalau kita agaknya macam mana terpandang? Ia pandang lagi kan? Masa pandang? Tak, saya nak pastikan dia Cina ke India. Tak ada. Dia Cina ke India. Dia Melayu ke? Kamu apa benda kalau tidak? Tak perlu lah begitu. Islam mengajar kalau terpandang hanya sekali saja cukup. Tak kisahlah nak baca astagfirullah ke, alhamdulillah ke, tak kisah. Yang penting jangan diulang kali yang kedua. Tak, saya pandang. Saya nak pastikan betul-betul dia ni Cina ke Melayu. Kalau di Cina pun tak siapa. Dibiarkan siapa? Itu memang melalui mata kan. Yang permainan jenis memang suka dia. Maksud dari mata itu memelihara daripada melihat benda-benda yang haram. Yang pertama, melihat perempuan selain daripada isteri, hamba saya dan mahramnya. Selain daripada isteri. Ya Ustaz, saya kahwin dah lama. Jadi macam bosan juga lah tengok isteri dia lah. Bacalah doa baik-baik. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Dulu orang baca doa ni sebagai doa kasih. Kalau kamu cintakan Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, maka ikutlah aku, kata Nabi. Yuhibbukum Allah. Nescaya kalian akan dikasihi Allah. Nak jadi kekasih Allah, pastikan ikut aku, kata Nabi SAW. Nabi dalam satu riwayat bagaimana pulang daripada Taif, ada satu majlis keramaian. Dalam kurungan diceritakan majlis tari menari gelik. Arab memang suka gelik. Biasanya gelik, kalau dia punya bumper kecil, tak main. Dia mesti yang besar, baru sedang gelik. Jadi Nabi nak tengok. Nabi bersandar satu tiang. Akhirnya Allah Ta'ala nak selamatkan daripada memandang yang haram. Lalu Allah tidurkan Nabi. Ini siapa? Kekasih Tuhan. Allah nak pelihara Nabi. Kita kena pelihara diri. Pandangan kita. Dan memandang kepada orang yang tidak boleh kita pandang. Kan? Selain daripada isteri kita, dan mahram kita. Mahram siapa? Mak kita, nenek kita, datuk kita, makcik kita, pakcik kita, yang memang susul galur daripada mak dan bapak kita. Tapi kalau orang yang mendatang berkahwin dengan makcik atau pakcik, itu dah orang luar. Jadi sederhana sebagai kahwin saja. Itu namanya mahram. Orang yang haram kita kahwin dengan dia. Yang itu pun auratnya yang dibenarkan saja, yang ringan saja. Selain daripada itu, yang disebut sebagai halal kahwin dengan kita, maka haram kita pandang. Walaupun kita tak pandang muslimah begitu, tapi kita pandang majalah, kita pandang TV, itu pun boleh merosakkan, menghabiskan pada mata kita akhirnya. Dan kita tak suburkan dengan benda-benda yang halal. Takkan mencari yang halal itu adalah satu ibadah tuntutan juga. Bermula dari mata. Yang seterusnya melihat yang muda remaja. Apa maksud muda remaja? Ada orang pesen ni, dia tak suka tengok perempuan, dia tak suka tengok
dia suka sama jenis macam dia, itu juga tidak boleh. Okey, melihat dengan kadar yang orang kata apa, yang dihalang oleh Allah Subhanahu Wa Taala bisyahwat dengan syahwat, itu adalah dilarang. Dan yang ketiga, melihat aurat lelaki. Basic aurat lelaki apa? Ma baina surah wa rukbah, antara lutut pusat dengan lutut jantung. Ustaz ini tak timbul masalah. Yang penting, sebab tu kadang-kadang kita tengok kan, kawan-kawan geng-geng kita, kawan-kawan kita di rumah kan, di surau dia tak datang macam tu, di masjid tak datang, tapi di kat rumah boleh berlaku. Dia hanya pakai melekat terus Allah Akbar, tak payah pakai baju tak. Betul kan? Kadang-kadang jadi imam lagi pada ini dia. Itu disebut pada awas jangan memandang atau melihat kepada orang lelaki walaupun sesama lelaki, tak lagi perempuan. Dan yang seterusnya pastikanlah yang pada pemeliharaan matamu kerana firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, Allah minta Nabi Muhammad sabda kepada sekalian orang lelaki yang beriman supaya mereka menyekat, merendahkan, menundukkan pandangan mereka daripada memandang yang haram. Ini Allah Ta'ala minta supaya Nabi Muhammad beritahu kepada umatmu supaya tundukkan pandangan. Tapi Ustaz, kalau saya tunduk je macam mana? Tak berapa saya. Maksud di sini ialah jangan, dan ada orang pandang lain macam kan, hanya semata pandang, hanya semata saja. Kalau sudah, bukan pandang tuan macam nak makan orang ni kan, pun ada juga macam itu. Dan memelihara kehormatan mereka yang demikian itu lebih suci bagi mereka. Kita kena jaga kehormatan kita lebih-lebih lagi. Alam suri kita kan, jaga dia adalah amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Senang cakap, jangan silap meletakkan tempatnya. Di bahasa dekat kan, idkhal syai' fi syai' fi ghairi mahalli, meletakkan sesuatu ke dalam sesuatu pada tempat yang tidak sepatutnya. Kan? Itu yang sebut tadi tu. Apabila memandang, kemudian senyum, apabila senyum, sampaikan salam, apabila sampaikan salam, temu jadi, bila temu jadi, perform tarik, jumpalah di mana-mana, tempat bersunyi-sunyi, kemudian berlakulah benda yang tidak diingini, yang haram, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cukup 9 bulan, dah buang 6 bulan. Itu yang kita tak nak. Bermula daripada mana? Sesungguhnya Allah itu mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Jadi ayat tersebut dikutip dari surah An-Nur, ayat 30. Ayat tersebut mengandungi 3 perkara. Maksudnya? Berapa minit ni? Sudah lama lepas lah. Berapa sikit lagi. Pertama, ayat tersebut mengandungi 3 perkara. Perkara pertama, mengajar kelakuan yang baik adab. Maknanya supaya menundukkan pandangan. Kita jadi orang yang pandangan ditundukkan. Allah Ta'ala sebut dalam surah Luqman juga, wala tamshi fil ardi marha, jangan kamu jalan di muka bumi ini tak kaki. Itu satu juga. Ada orang macam tu biasanya dia tarik, kalau pas pakai kasut tu cepat haus. Tenang jalan. Kita dididik supaya jadi orang yang tenang. Yang kedua, ayat ini mengajar supaya pemberitahuan dan juga ancaman kepada mereka yang tak jaga pandangan, yang akhirnya nanti Allah akan tanya mata kita. Sebab itu bahaya kan. Saya nak rumuskan tadi, bagaimana mata ini biarlah kita memandang terus, pandangan kita itu terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita
Kita tengok ini saja, subhanallah. Kita nampak ini saja, masya Allah. Kita tengok ini saja, alhamdulillah. Kita tengok ini kan, subhanallah, subhanallah. Kita nampak ini saja, la haula wala quwwata illa billah. Yang akhirnya semua dikembalikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya rasa cukup sampai dulu. Sebab dimahamkan tadi ada syarat Talib sedikit Talib dari tempat kemudian dan yang baik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan menjadi muatan untuk terus beramal dalam sini untuk kita jaga kepercayaan yang jujur dan terutama pada bab penyelesaian cukup sebenarnya itu.